bertambahlah badan, bertambah seri dengan senyuman. Warna Wangi di Ideal TV, Warna Wangi di Ideal TV. Kami daripada warga TI Penang. Kami daripada mana? Technical TI Penang. Jabatan Technical TI Penang. Jabatan Technical TI Penang. Kami daripada Jabatan Technical TI Penang. Rakam ya. Kami daripada Jabatan TI Penang. Technical. Okey, last. Kali betul. Mana hai? Harga orang ni. Okey. 1, 2, 3. Kami daripada Jabatan Technical TI Penang ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin.